Santa, Santa. Santai KDN terbaik. Kami dari PDRM. Santai KDN terbaik. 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 Assalamualaikum dan salam madani. Saya Sohaila. Still your host for this week. Uh, tetap dengan slogan kami, anda dengar kami bincang. So join me to discuss lagi topik yang sama, keselamatan bukan untuk di dikompromi. And with the same guest for today, Dr. Shazrin, uh, sorry, Dr. Shazrin Azlin binti Ruslan, Timbalan Ketua Eksekutif Pusat Penyelidikan dan Penerbitan Ipsom. Apa khabar Puan? Kita jumpa lagi for this week. Okay, thank you. Yeah. So last week kita ada uh, bincang kenapa apakah signifikan uh, persidangan keselamatan dalam negara mm. yang lalu yang kita buat tu and uh, from the four cluster yang dibentangkan mm. kita dah come out with the main ancaman utama which is ancaman jenayah dadah uh, penyalahgunaan dadah dan substan. So boleh tak puan jelaskan lagi uh, last week you mention about uh, the statistics lah kan the data of kenapa dadah ni menjadi ancaman utama keselamatan dalam negara di Malaysia. So boleh puan jelaskan lagi uh, based on the statistic uh, kenapa lah jenayah dadah ni ancaman utama puan? Okey, uh, terima kasih ya Puan Su. So, uh, Sesi saya, saya boleh recap semula lah yes, apa yang betul. saya maklumkan uh, minggu lepas. So sebenarnya kalau ikutkan um, macam saya explain sebelum ni uh, ancaman yang kita ada ya di negara ini dan bukan hanya di negara ini tetapi Uh, Internasional, yes, kan? mengalami masalah yang sama kita ada pelbagai ancaman mm. especially ancaman uh, sekarang ni uh, ancaman uh, cyber security kita ada uh, transnational crime kita ada pelbagai ancaman yang sebenarnya yang uh, tidak pernah berhenti dan sentiasa mengalami evolusi tetapi ancaman dadah ini kenapa uh, kita masih anggap dia sebagai salah satu ancaman negara walaupun setelah 40 tahun ya uh, apa ni kita masih nobatkan lagi... Uh, dadah merupakan musuh negara uh, apa nombor satu negara pada mm -hmm. awal tahun 80-an tetapi uh, dia masih lagi mengalami uh, masih lagi merupakan ancaman utama negara without mengedepikanlah ancaman-ancaman yang mm -hmm. lain ini kerana ancaman juga mengalami uh, satu evolusi okey daripada uh, ancaman uh, daripada dadah bersifat sintetik dan konvensional, mm -hmm. uh, dadah juga berevolusi ya, kepada psychoactive substances ya dan uh, itu faktor yang pertama. Mm hmm. Faktor yang kedua yang boleh saya nyatakan ialah merupakan uh, lokasi Malaysia ni suka ataupun tidak kita memang berada uh, berhampiran dengan kawasan segitiga emas yeah. iaitu golden triangle eh golden triangle dia, uh, dan merupakan faktor yang menjadikan pusat transit bagi uh, sindiket penyeludupan dadah. Dia okay? senang an uh, advantage untuk penjenayah-penjenayah ini Uh, untuk transfer all Betul. the data-data semua. Ya, yeah. menjadi pusat transit hub transit. Jadi okay. ini ini sebenarnya uh, kita juga bukan kita tak ada buat kolaborasi. Kita uh. ada uh, membuat kolaborasi dengan pelbagai uh, agensi seperti Interpol dan kita juga ada buat kolaborasi dengan negara-negara uh, ya, seperti uh, Singapura, uh. Uh, especially Australia, uh, Thailand, uh, uh, Cambodia dalam memerangi lah uh, apa Acam ni mana? masalah penyudupan dadah ini. Yes. Uh, dan yang ketiga, sebenarnya uh, kalau boleh saya katakan budaya membenarkan penggunaan dadah ini dah menjadi berleluasa. luas uh, Seperti contoh negara uh, jiran kita sendiri telah menghalalkan penggunaan cannabis ya. Oh ya. Yes. Uh, jadi ini uh, merupakan faktor-faktor yang sebenarnya yang uh, tidak boleh tidak kita terpaksa hadapi. Betul. dan uh, dan. Bukan hanya kita menghadapi dengan cara menghadapi dan uh, menggunakan uh, strategi yang lama, kita tetap uh, kita masih lagi berusaha uh, untuk memperbaiki strategi kita, uh, penambahbaikan terhadap uh, pemantauan, okay? Uh -huh. Kita memperketatkan lagi sempadan negara, uh, begitulah. Okay, hmm. so macam macam tadi puan mention uh, negara jiran kita pun dah hmm. menglegalize kan yeah. penggunaan cannabis hmm. lapuan. So from there Adakah ada statistik perubahan macam uh, penyeludup macam jumlah penyeludupan ataupun kekerapan penyeludupan masuk dadah ke dalam Malaysia ni puan? Uh, mungkin yang itu saya tidak punya data yang khusus pun oh, okay. so I think we need another more uh, another time oh, okay. uh, to to have like a benchmark statistic betul, lah betul. because uh, Thailand pun baru saja orang kata meng menghalalkan uh, uh -huh. penggunaan cannabis tetapi kalau uh, saya boleh nyatakan berdasarkan statistik daripada tahun 23 24 Uh, nilai rampasan yang telah kita uh, uh, apa ini berjaya rampas uh, sebanyak 1.1 bilion setahun uh -huh. uh, dan jumlah tangkapan kes dadah uh, berjumlah 8480 orang uh -huh. ya dalam setahun tersebut uh, di mana kita juga sebenarnya uh, negara terpaksa um, apa uh, memastikan uh, kos pemulihan dadah dan kos tahanan penjara ini dengan satu bajet yang sangat besar eh hmm. seperti contoh kos pemulihan dadah pun telah uh, menjangkau uh, 166,000 setahun banyak di mana uh, kos tahanan penjara saja uh, berjumlah 1.15 bilion setahun. Hmm. Jadi maknanya kos uh, kos untuk uh, keseluruhanlah uh, uh, pemuliharaan tangkapan hmm. pemulihan ini uh, kerajaan telah rugi berbilion betul Ringgit and, and ancamannya dadah saja satu ya, benda yang dadah tapi dia melibatkan semua mm -hmm. semua jabatan semua agensi masuk yeah. especially penjara mm. sempadan like mm. kita KDN pun kita jaga sempadan juga yeah. so it involves a lot of people lah puan and ya, that betul. is why kita saya pun uh, mm. believe that dadah ni merupakan ancaman utama dalam negara lah mm. so kita dah tahu dah kenal pasti yang ancaman utama mm -hmm. is Uh, jenayah dadah dan substan. So apakah strategi yang dikenalpasti dalam menangani ancaman dadah? Yang kita dapat dulu sampailah sekarang masih mengatakan dadah tu musuh utama kita pun. Um, saya uh, apa ni uh, bagi pihak uh, Kementerian Dalam Negeerilah uh, Kementerian Dalam Negeri tidak pernah berhenti ya daripada hmm. memikirkan pelbagai cara usmani dan teknik uh, termasuklah usmani penetapan dasar dan perundangan hmm, okey kajian bukan. semula pemantapan penguatkuasaan ni ini memang kita tidak pernah uh, kurang pun daripada melakukan uh, pemantapan uh, uh, penguatkuasaan hmm. sama ada penguatkuasaan dalam negara ataupun di sempadan negara dan melalui kolaborasi juga dengan uh, international agency ya dan negara-negara luar dan uh, yang paling utamalah saya nampak ya puan Su, uh, sebenarnya kita ni perlu membuat uh, menambahlah uh, pelibatan agensi-agensi uh, bukan kerajaan NGO untuk membantu meningkatkan kesedaran uh, masyarakat. Mm -hmm. Tanpa kesedaran masyarakat ni sebenarnya um, kita susah untuk nak berubahlah, mm -hmm. susah untuk berubah. Sebab apa sebab uh, melalui kesedaran sajalah kita dapat memupuk Uh, apa ni apa eh uh, kesedaranlah Jenaiz, bahawa betul -betul. betapa bahayanya lah dadah ini okey bermula daripada pihak tempat sekolah okey kemudian sekolah, sampai lah ke family, university yes. family yeah. uh, institusi keluarga kena diper, diperkukuhkan mm -hmm. ya uh, didikkan terhadap anak-anak juga dan kita sebagai macam saya pun sebagai ibu-ibu uh, ya uh, ibu, uh, Uh, kita pastikanlah anak-anak kita tidak terjebak dalam penyalahgunaan dadah. Betul. Kita mesti sentiasa uh, mendekati mereka. Okay, be more sensitive on what they do. Betul. Alert terhadap behaviour mereka. Apatah lagi lah kalau kata kita uh, lepaskan mereka eh, berada di sekolah. Uh, tanggungjawab guru pula lah untuk memastikan. Sehinggalah sebenarnya kesedaran ini tidak habis uh, di peringkat uh, sekolah atau universiti. Sehingga di tempat kerja pun. Ya, yeah, sehingga lah di tempat kerja. Mm. Okay. Itulah, mm. saya rasa memang penting sangat kita daripada kecil dididik yang dadah ni something yang very dangerous mm. and shouldn't be consumed by yeah. se segelintir masyarakat lah ya, pun. Okay, so... Uh, kita dah come up, from the for uh, sorry from the persidangan yang lepas puan kita ada buat penggulung, penggulungan forum okay. and from the penggulungan forum kita juga ada come up with the resolusi. Mm -hmm. So, uh, menurut Puan, ataupun in your opinion lah Puan, bagaimana resolusi kita ini dapat direalisasikan Puan? Okay, um, resolusi ini telah mengalami satu proses yang sangat komprehensif. Mm -hmm. Okay, maknanya uh, kita nak dapatkan uh, satu resolusi uh, utama, iaitu uh, ancaman keselamatan utama negara ini, telah mengalami satu proses yang sangat panjang ya, ya betul. Uh, bermula daripada kita memilih uh, apa ini pembentang-pembentang yang akan bersama uh, membentangkan uh, dapatan ataupun kajian-kajian uh, mereka iaitu kita ambil daripada pelbagai agensi kementerian dan juga akademi maknanya kita dah uh, di situ satu apa uh, pandangan yang holistik uh -huh. ya, dan berasaskan data Kemudian telah mengalami uh, forum penggulungan iaitu forum penggulungan daripada setiap uh, panel ketua-ketua uh, kluster ketua. yang tidak kurang hebatnya combination of uh, ahli akademik uh, uh, kementerian dalam negeri sendiri dan juga uh, PDRM uh, dan uh, fasa tersebut melalui pula tapisan oleh uh, penilai yang telah diketuai oleh uh, mantan uh, KSU, KSU kita, kita. Datuk Haji Ruji bin Ubi dan timbalan ketua Siti usaha bersama dengan dua uh, ahli akademik mm -hmm. uh, melalui satu rubrik yang sangat uh, strict juga Betul. barulah kita menghasilkan resolusi tersebut. Jadi resolusi tersebut merupakan satu resolusi yang telah mengambil kira pelbagai aspek. Mm -hmm. okay? Dan Then uh, bagaimana resolusi ini dapat direalisasikan? Uh, penetapan resolusi ini merupakan salah satu daripada uh, penetapan hala tuju uh, Kementerian Dalam Negeri untuk merangka uh, pelan strategik Kementerian Dalam Negeri, Dalam negeri uh, uh, tahun 2025 uh, 2025 uh, 2030 okey okay, itu yang pertama kemudian uh, selain daripada itu juga uh, hasil daripada itu tersebut memupukan uh, apa tindakan uh, yang boleh kita ambil sebagai quick win mm -hmm. Okay, what we can do in a short time short period time Uh, untuk uh, menangani uh, masalah uh, uh, apa ni uh, keutamaan uh, dadah tadilah betul, betul, uh, dan betul. di samping itu juga uh, uh, merupakan uh, penetapan hala tuju untuk uh, uh, sidang uh, MKN uh -huh. yang dipengusikan oleh uh, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia yeah. Okay, so as we know yang persidangan keselamatan dalam negara yang this year is actually The first time kita buat, pun betul. betul. So, Puan rasa kita akan buat lagi ke next year? Hmm, saya sebenarnya kalau ikutkan, uh, sebenarnya saya, uh, pendapat peribadi hmm, saya lah. Persidangan pertama ini merupakan satu persidangan yang sangat memberi uh, kesan dan ya, impact yang baik yes. lah terhadap uh, apa, penlibatan uh, pelbagai agensi uh -huh. terutama ahli akademik dalam uh, keterlibatan mereka dalam orang oh, kata... Me membentuk eh hala tuju Kementerian Dalam Negeri. Mm. Dan saya saya rasakan persidangan ini perlu diteruskanlah a uh, menjadi salah satu daripada uh, acara uh, tahunan With Kementerian the, Dalam Negeri. I would say saya pun setuju dengan mm. uh, your opinion point because the last time saya pun join juga mm. persidangan tu uh, tapi just to uh, under urus setia juga lah kan. Mm. So I would say uh, the majlis itself the persidangan itself sangat berjaya because we In a short in one whole day mm -hmm. kita dapat come up with uh, the main jenayah utama yang yeah. kita, uh, yang KDN and also mm -hmm. a lot of people punya penglibatan dah uh, angkat lah yeah. uh, macam tu So at the same time mm -hmm. kita juga recently ada buat this one uh, majlis lah. Majlis peluncik kalau Puan tahu mm -hmm. Majlis peluncuran plan tindakan Malaysia bagi mencegah dan menangani fahaman pelampau keganasan. Betul. So in short kita panggil dia MyPCVE, lah pun. So I would say uh, pelampau keganasan ini is also salah satu ancaman juga Betul. kalau kita uh, kita tahu mm -hmm. jenayah dadah tu memang ancaman utama. But at the same time Puan juga mention yang jenayah-jenayah lain pun kita tak boleh nak abaikan. Okay. Betul. So and currently the issue now yang dimainkan di, di media and recent uh, issue jenayah yang kita mm -hmm. uh, dengar is masalah jenayah pelampau keganasan. Okay. Uh, so mungkin puan ada ada nak cerita mm -hmm. sedikit about pelampau keganasan ni puan? Uh, I think I cannot go deep on that matter yeah. but okay. okay. Uh, basically uh, sebenarnya uh, saya saya rasakan kebencian dalam negeri ini telah mengangkat uh, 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 tidak tidak sunyi ya eh, hmm. dengan uh, tindakan dan uh, tindakan tindakan proaktif Betul. bagi menangani ancaman ancaman pelbagai ancaman dalam negara sure. kita tidak pernah stop dengan uh, dada kita tak pernah stop dengan ancaman cybercrime uh, uh, si cyber cyber hmm. dan uh, dan juga Teroris, okay. But, uh... Jadi pada 30 September yang lalu lah untuk uh, kalau kata saya boleh recap semula mm -hmm. Puan Su, Institut, uh, Institut uh, Keselamatan uh, dalam uh, Institut Keselamatan Awam Malaysia, uh, okay. eh, It's so. It's so. <laughs> okay, uh, bersama dengan uh, apa ni, uh, bahagian uh, keselamatan uh, Kementerian Dalam Negeri uh, telah mengadakan uh, apa ni, majlis peluncuran Uh, pelan belan tindakan malaysia bagi mencegah dan menangani fahaman pelampau keganasan MIPCB mm -hmm. di mana sebenarnya ini adalah satu inisiatif utama sebenarnya uh, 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 bahagian keselamatan dan ketenteraman awam Kementerian Dalam Negeri okey mm. di mana ipsum uh, ada membantu dalam uh, apa ni uh, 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 apa apa Uh, menyediakan pelan mm -mm. dan juga kita ada mengeluarkanlah satu buku kalau boleh saya promosikan boleh di sini ifai. puan su eh okey uh, buku kita... ni sebenarnya no, bacaan umum sebenarnya <laughs> uh, bertajuk pelampau keganasan di Malaysia sejarah isu dan ancaman okey uh, kali pertama dijual ialah pada 30 September uh, oh, yang lalu lah uh, semasa ada. hari peluncuran pelan tindakan itu tersebut Uh, di mana dalam uh, dalam buku ini sebenarnya kita ada 32 orang penulis okay. daripada pelbagai bidang juga oh. yang uh, berkaitan dengan pelampau keganasanlah mm -hmm. okey kita ada penulis daripada IPTA uh, UiTM UKM UM UIA Uniza USIM USM dan juga UPM mm. dan uh, kita juga ada penulis ya uh, yang yang sangat hebatlah berdasarkan uh, pengalaman sebenarnya oh. daripada Kementerian Dalam Negeri sendiri oh. daripada polis Diraja Malaysia oh. especially daripada Cawangan khas yang merupakan mereka punya uh, desk job lah eh? dan juga daripada KKM. Okey. Okay. So buku ini sebenarnya dijual ya untuk anda promosi. Ya <laughs> <dia silibat, silakan. laughs> okay, kalau kata siapa yang berminat ia pun bukan bacaan umum yang sangat bagus untuk dijadikan rujukan. Hmm eh uh, terutama kepada uh, bukan hanya kepada agensi dalam uh, KDN tetapi Betul. juga kepada pelajar Betul. Uh, universiti ya untuk pengetahuan uh, umum live lah, untuk pengetahuan umum hmm. okey boleh dapatkan buku ini daripada ipsom ya okay. uh, di talian uh, right. nak sebut juga <laughs> di talian <laughs> uh, 03 886 3417 03. Uh, boleh berhubung dengan puan Rafida saya ulang uh, 03 886 3417 okey okay. Alright hmm. okay point. So macam as penonton kat rumah pun tahulah kita hmm. di KDN ni kalau kita buat satu benda kita bukan buat antara kita je. Itulah. Kita melibatkan a lot of people hmm. to come up with just one thing. Yeah. Sebab kita tahu betapa pentingnya keselamatan dalam negara ni betul point. Itulah. Okay, So saya ulang balik kalau siapa yang nak beli <sighs> purchase this book it's good to macam Uh, tambahkan lagi kita punya knowledge, yeah. especially dengan isu-isu semasa sekarang, I would say it's important juga lah for us to get the book. Oh, okay. thank you so much for all promotion. Alright, <laughs> <laughs> okay. So, point kita pun uh, dah towards the end of mm. our second session. So terima kasih lagi kepada okay. Dr. Shazreen atas all the information and pengetahuan yang sangat mendalam. So now I lebih tahu more about Uh, the persidangan itself and and also kita tak pasal peluncuran MyPCVE PCVE mm -hmm. juga yang pun. Okay, so itu sahaja untuk episod kali ini yang kita membincangkan topik keselamatan bukan untuk dikompromi tuan. Ya, eh puan, so jangan lupa untuk ikuti episod-episod lagi yang akan datang pada minggu-minggu hadapan. Uh, kita akan membincangkan lebih banyak lagi topik-topik yang relevan. Especially yang berkaitan kementerian dalam negeri. So insyaallah itu saja daripada saya. Uh, anda dengar kami bincang. Take care, bye.